بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بالسنة إلى يوم الدين أما بعد Yang dihormati saudara Membas, laku moderator kita pada malam ini. Yang dihormati semua pihak pengurusan uh, Global Ehsan, muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada Uh, saat yang kita berbahagia ini kerana Allah SWT anugerahkan kepada kita nikmat yang baik iaitulah dapat meneruskan ibadat kepada Allah Azza wajalla di saat sebahagian manusia hari ini lara leke lalai tak dengar kata macam-macam uh, apa ni krenah yang dilakukan tapi kita termasuk di kalangan hamba-hamba Allah yang dipilih oleh Allah untuk terus mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Maka tugas ini besar. Tugas ini berat. Tetapi tugas ini penuh dengan kemuliaan. Kenapa mulia? Sebab kita duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla. Jadi para jemaah, para muslimin dan muslimat pencinta ilmu sekalian itulah perbincangan kita bagi yang ada kitab muka surat uh, 249 muka surat 249 jadi muka surat 249 ayat yang kita akan baca insya-Allah daripada ayat 165 sehingga ayat 171 dia punya tajuk apa Tajuk kitanya musibah akibat dosa. Musibah kita ni semua mari daripada mana? Mari sebab daripada dosa-dosa kita. Allahu Akbar. Nas'adullah al-afwa wal-afiyah. Kemudian kita tengok kerenah. Orang-orang munafiqin yang menjadi gunting dalam lipatan, duri dalam daging, kanser dalam tubuh masyarakat Islam, iaitulah dengan adanya si munafik yang cukup merbahaya. Kemudian ayat yang seterusnya kita bagi kepada kelebihan fadailus syuhada orang yang mati syahid engkau yang kata mati mereka sebenarnya hidup tetapi hidup di sisi Allah Azza wa Jalla hidup di alam mereka bukan hidup di alam kita nah, dia panggil di alam barzakh alam para syuhada Jadi para jemaah sekalian alhamdulillah itu di antara anugerah yang Allah beri kepada kita nikmat yang tidak terhingga besarnya iaitulah nikmat iman dan Islam yang kita sentiasa memohon kepada Allah supaya nikmat ini kekal sampai kita berada di atas landasan yang benar ini sehingga kita mati wala tamutunna illa wa antum muslimun Allah kata mu jangan mati kecuali apabila kamu benar-benar menjadi seorang Islam Allah Allah marzukna al-istiqamata ala al-haqi wa ala al-kitab wa sunnati hatta namut bihusni al-khatimah. Baik para jemaah sekalian, kita seperti biasa, kita akan baca ayat satu-satu, kemudian kita pergi kepada huraian ataupun dia panggil al sharhul kalimat. Itu dia punya metode dalam kitab kita ni. Kitab apa nama ni? Kitab uh, Tafsir Al-Aisarul Tafasir kita kena kenal jugak nama kita, kita. Ha, dalam buku terjemahan tu dia tulis al-aisar al-aisar nama singgoti dia nama penuh dia aisarut Tafasir. maknanya tafsir yang ringkas satu lagi kita nama dia safwatut tafsir ha, lah jadi setiap orang itu ada ada dia punya apa ni nama-nama kita berdasarkan kepada metod ataupun cara penulisan yang dia buat kita kata Allah Ta'ala lah bagi jasa yang besar kepada masyayikh tuan-tuan guru kita yang telah berusaha untuk memahamkan kita kepada Al-Quran, memandaikan umat kepada kitab Allah, kalam Allah yang Allah Ta'ala turun khas untuk kita semua. Kita kata Alhamdulillah. Allah ma'alimna ma'yamfa'una wa zakirna ma'nasina wa anfa'na bima'alamtana wa zidna ilma wala haula wala quwwata illa billahil al aliyil al azim wa ba'd baiklah kita mula baca ayat uh, bagi jemaah yang ada kitab ayat kita um, nombor 241 uh, maaf 249 jilid yang kedua 249 jilid yang kedua yang tak ada kitab buka yang mana-mana tafsir yang kita duk baca pagi-pagi itu pun dia panggil tafsir apa? Pimpinan uh, Ar-Rahman. Apa saja tafsir yang ada di tangan? Tuan-tuan silakan yang penting ada Quran di tangan, ada terjemahan. Kemudian ada ada nota pula untuk tulis. Kita kata Fabiha wa ni'ma. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. <tuh> أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير Tengok terjemahan dulu. Kemudian bawa kita pergi ke kepada apa ni huraian ayat ayat 165 dan mengapa ketika kamu ditimpa musibah pada peperangan Uhud ayat ini masih lagi dalam peperangan Uhud jadi surah Al Imran ini surah Uhud kan? masih lagi dalam peperangan Uhud Padahal kamu telah menimpakan kekalahan dua kali lipat ganda kepada musuh-musuh kamu dalam peperangan Badar. Apa maksud dia ni? Nanti dalam huraian ada. Tapi saya teruskan kat sini lah. Supaya para jemaah tidak ternanti-nanti apa maksud. Maknanya dalam peperangan Uhud ni, umat Islam di syahid, syahid seramai 70 orang. Syahid 70 orang. Uh, uh syahid 70 orang. Dalam peperangan Badar, yang gugur kafir 70 orang campur dengan 70 orang ditawan. Allah kata mislaiha. Maknanya dua kali double apa ni kamu kena di Uhud. Namun begitu kamu masih lagi berkata anna hadza. Qultum anna hadza. Kamu kata itu dari kesalahan mana datangnya kekalahan ini? Lima za lima za nahnu maglub. Kenapa kita kalah? Kenapa ramau orang kita gugur syahid. Leish, kenapa? Ini soalan kenapa ni? Kita kena insah lah para jemaah sekalian. Kenapa, kenapa Tuhan jawab? Allah kata apa? Qul huwa min indi anfusikum. Ha. Katakanlah itu dari kesalahan diri kamu sendiri. Kamu buat salah. Kamu derhaka kepada ketua besar kamu. Iaitulah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka terimalah padahnya. Allahu Akbar. Namun begitu itu inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah maha kuasa atas segala sesuatu. Dari sudut makna perkata al-musibah. Tengok, Tuhan kata apa? Musibah. Ha? Dalam ayat ini, awalam ma'asabatkum musibatun. Bila kamu kena musibah. Musibah ni apa benda? Musibah kata mufrad tunggal dari kata al-masaib. Al-masaib al-musibah. Ia ni segala musibah buruk yang menimpa manusia dan musibah terbesar adalah kematian. Ini yani musibah paling berat sekali, mati. Tapi lebih berat daripada mati itu kalau mati tidak beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Itu lagi dahsyat. Itu lagi lagi dahsyat mislaiha. tengok perkataan mislaiha. Mislaiha mana dua kali lipat, dua kali ganda. Ia ini ketika kaum muslim yang berhasil membunuh 70 orang dalam Uhud, KP Kuris 70 orang dan menawan 70 orang dari musyrik pada Perang Badar. Ha, jadi Uhud ni 70 ya, sana berat lagi. Tengok nota di bawah kata. Orang yang ditawan boleh dianggap sebagai orang yang dibunuh sebab orang yang menawan dia punya kekuasaan untuk membunuhnya bila dia mahu. Jadi seolah-olah macam kena tawan atau macam dia kena bunuh dah. Sebab orang yang menawan dia boleh bunuh bila-bila masa. Bila bila masa je dia boleh pancung kawan tu, Campur dalam telaga buruk macam di Badar boleh je. Nah. Ya. Kerana itulah Allah Allah berfirman "Qad asabtum mislaiha". Kamu telah kena dua kali ganda dia mereka mereka kena. Kamu sekali je. 70 je. Dia 140. Baiklah. An-Nahadha. <tuh> Apa makna An-Nahadha? Ia ni dari mana asal mu'asal. Ha, sedap terjemahan dia. Asal mu'asal. Mu mana asal usul kekalahan ni. Sehingga ramai yang terbunuh di antara kami ni. Kenapa? Dari mana? Ha, dari mana ni? Hmm. Baik. Kita pergi kepada ayat 1, 2, 6, 6 wa ma asabakum yawmal taqal jama'an fabi iznillahi wa dan apa yang menimpa kamu pada hari bertemunya dua pasukan pasukan Islam di bawah pimpinan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pasukan kafir di bawah pimpinan Abu Sufyan ingatlah sekarang ni dalam uhud dalam perang badar di bawah pimpinan mendiang Abu Jahal, Bofsa sendiri. Waktu itu Abu Sufyan membawa barang-barang dagangan dari Syam. Nah, jadi kedatangan Abu Abu, Abu Jahal ke ke Badar pun kerana nak jaga, nak kawal apa ni? barang-barang dia. Tapi Allahu Akbar, Maha Kaya Tuhan, barang-barang selepas -barang tuannya tak lepas. Allahu Akbar. Nah, jadi Maka kekalahan itu adalah dengan izin dengan takdir Allah. Izin dengan mana takdir Allah Azza wa Jalla. Dan agar Allah mengetahui siapa orang-orang yang beriman. Tuhan nak tahu siapa orang yang beriman. Yang benar-benar beriman, maka diberinya ujian. Kita sekarang ini, kita tak tahu kita ni kuat tak kuat iman. Kecuali setelah diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Kita kena sabar. Lah. Ya, maka tengok ayat. Uh, makna kalimah faabi iznillah faabi iznillah dari mana apa ni maka atas izin Allah maksudnya atas ataqhendak dan takdir Allah taala dengan mengaitkan antara sebab dan akibatnya ha, semua tu dengan izin Allah taala akibat dan sebab mari daripada Allah Tuhan yang beri menentukan bukan kita boleh pilih, boleh pilih sendiri pandai-pandai jangan baik kita berpindah ke ayat

قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون dan supaya Allah mengetahui siapa orang-orang munafik Allahu akbar naudzubillah Kepada mereka dikatakan marilah berperang pada jalan Allah atau pertahankan dirimu daripada musuh-musuh mereka berkata Cakap sedap munafik ni munafik ni alirulisan, lisan Nabi kata lidah manis cakapan dia manis orang dengar terpedaya terpengaruh Mereka berkata, sekiranya kami mengetahui akan terjadi peperangan, tentulah kami akan pergi. Tapi nampak tak jadi. Ya. Siapa gak, nak bani lawan Muhammadnya? Sallallahu alaihi wasallam. Itu ayat kelentung. Ayat nak lepas diri, dia tak mau pergi. Ha, siapa gak mau lawan? Yang ha. Jangan main, dia panggil ayat kelentung ni. Mereka pada hari itu lebih dekat kepada kekafiran daripada keimanan. Makna kufur akrabu ilaih nipu cakap. Mereka mengatakan dengan mulutnya apa yang tidak terkandung dalam hatinya. Ini dipanggil munafik i'tiqadi. Munafik i'tiqadi. Kejap lagi kita syarah. Beza munafik i'tiqadi dengan munafik amali. Mereka kata dengan mulutnya apa yang tidak terkandung dalam hatinya dan Allah lebih mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Nah, itu yang tahu. Dia sembunyi itu apa benda dalam hati. Allah Ta'ala sahaja yang mengetahui dalam hati manusia. Kita tak usah so cakap lah. Saya tahu dalam hati awak. Bohong. Mana orang boleh tahu hati kita. Ha, kita nak marah ke orang. Tapi kita duduk sebelah orang senyum je. Ya, senyum tapi dalam hati mendidih kata orang. Orang kata, -kata gelegok dalam hati itu nak marah. Ha, luar ni macam, macam okey je. Ha, tengok main. Nah, ha, silap-silap dia tunggu kita alpa ya tap mari pisau atas kepala ke macam mana. Nah, ha, kata apa? Itu sifat munafik. Maka tengok dalam ayat ini, nafaku mereka memperlihatkan keimanan dan merahsiakan kekafiran dalam batin mereka. Sebab tu nama dia nafak, nafaka. Nafaka dia orang dua wajah. Bahasa Arab kalau tanil, terowong tu dia panggil ni nafak, nafak. Dengan bayi atas nafak. Macam kita pergi Mekah ke, oh nafak. Tamuru Alam nafak. Maknanya Tadukhulun nafak mana masuk terowong. Sebab terowong ni masuk belah ni, keluar belah sana. Jadi mana afik dia pun, hari ni duduk sini, petang duduk belah sana. Pagi bersama orang Islam, petang orang kafir. Jadi dia boleh dua-dua dia boleh masuk. Sebab dia mengaku Islam, walaupun dalam hati dia penuh dengan kekufuran kepada Allah Azza wa Jalla, kita mengatakan inilah satu perkara yang cukup berbahaya kepada kita semua, pada jemaah sekalian. Cukup berbahaya. Awid fa'u atau pertahankan dirimu artinya walaupun kalau pun kamu tidak mengharapkan pahala akhirat sebab kamu tak percaya tak beriman cukuplah bagimu menahan dan mengusir musuh dari negerimu sekurang-kurangnya kita pertahan negeri kita kalau tak tak mahu tahu agama apa kita pertahan negeri atau rasa apa ni kenegaraan bahasa kita sekarang ni kenegaraan keluarga dan anak-anakmu itu bahasa apa ni

Orang-orang yang mengatakan kepada saudara-saudaranya dan mereka tidak turut pergi berperang. Ha, dia kata saudara dia tak pergi kan? Sekiranya mereka mengikuti kita, tentulah mereka tidak terbunuh. Eh, Buat-buat munafik ni, tolol sungguh dia ni. Dia cakap-cakap dan dia cakap yang orang panggil makan diri. Dia pergi kata kepada orang yang mati tu, oh kawan dia. Gang tu kali ikut dengan sehat kita, tak, tak pergi perang selamat. Dia pergi ikut Muhammad, mati sudah. Oh. Allah suruh jawab. Qul fadra'u anfusikumul maut in kuntum sadiqin. Tolaklah kematian itu dari dirimu jika kamu orang yang benar. Maknanya mu tunggu di rumah, tunggu di Madinah aja, duduk dalam istana kamu, jangan mati-mati. Boleh. Mana boleh. Mati kena mati. matilah. lah. Nah, jadi ayat ni uh, tengok dalam dalam itu ni idra'u dengan mana idfa'u. Um. Tolak kematian. In kuntum sadiqina fi damf il makruhi Kalau kamu mampu menolak musibah dengan sikap takut atau berhati-hati tadi, cubalah. Ha, kita pun nak suruh selamat juga kan. Tapi macam mana mau selamat, Allah Ta'ala yang menentukan orang ini selamat ke tak selamat. Tak usah duduk. Tak usah duduk besar kepala. Hei, puak-puak Yahudi. Puak-puak kape jangan duduk kerah kepala. Jangan duduk besar. Pagi-pagi besar kepala jangan. Nah. Baiklah. Tamatlah perbincangan Ayat kita pergi ke huraian. Apa dia huraian dia? Ayat-ayat ini masih membicarakan rangkaian peristiwa dalam perang Uhud. Masih lagi dalam perang Uhud kita ni. Pada ayat pertama 165, Allah Taala mengingkari ucapan orang-orang yang mengingkari ucapan orang-orang yang beriman sesudah mereka ditimpa musibah terbunuh luka-luka dan kekalahan mereka kata anna dari mana ini anna haza dari mana datangnya kekalahan ini dia lupa kepada kepada apa yang mereka lakukan ha? artinya dari mana datangnya musibah ini padahal kita adalah umat Islam yang berpegang dengan Allah yang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam patut kita tak mati patut kita tak kalah ha. maka Allah menjawab jadi Tuhan bagi peringatan kepada kita menjawab dan mengapa ketika kamu di apa ni menjawab dan mengapa ketika kamu ditimpa musibah awalam ma asabatkum musibatun ketika timpa musibah yakni pada perang Uhud bukankah kalian telah mendapat kemenangan dua kali kanda dalam perang Badar musdiri itu kenapa kalah perang Uhud tu dalam perang Badar dulu kita menang dua kali lipat, dua kali ganda. Kenapa di sini di sini apa? di sini awak kalah. Macam tanya balas lah, tanya balik. Oh. Kerana jumlah korban dari orang yang beriman di perang Uhud 70 orang mati syahid. Orang panggil mati syahid lah. Sedangkan jumlah korban dari kaum musyrikin dalam perang badar juga 70 orang. Dan 70 orang lagi ditawan. 70, 70 mati, 70 kena tawan. Ha. Jadi Allah tanya balik. Tanya balik orang Islam. Kenapa jadi macam ni? Hmm. Maka Allah telah memerintahkan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam agar menjawab pertanyaan mereka. Jawablah persoalan yang ditibukan tadi tu. Nak jawab macam mana? Katakanlah, Qul huwa min indi Katakanlah, bahawa kesalahan, kekalahan itu datangnya dari diri kamu sendiri. Kamu sendiri yang buat masalah. Kamu sendiri yang buat kerana. Kamu tanya pula ni, Anna Hazah, hei, mudah lupa kamu. Ha, siapa yang buat pasal, siapa yang cari pasal dulu. Siapa yang buat cari, orang panggil cari musibah ini. Akibat dari kederhakaan mereka kepada arahan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, iaitu ketika para pasukan pemanah, tidak mematuhi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan akibat tidak kesetidak sabaran kamu kamu lari dari medan perang dan meninggalkan peperangan. Mana Nabi kata, ingatlah dah. Beberapa kali ulang dah cerita ni. Baginda Nabi SAW bila sampai di Uhud. Maka Nabi SAW bagi tahu. Duduk di Bukit Uhud ni, 50 orang di atas tentera panah ni, Jabal Aina ini 50 orang di sini la tabrahu hazal makan mu jangan tinggal tempat ini walau apa terjadi mu jangan tinggal tempat ini walau apa terjadi apa boleh buat apa sudah jadi dengan mereka ha. Nah. maka uh, ini mengisyaratkan bahawa uh, Akibat dari kederhakan Rasulullah iaitu ketika pasukan panah tidak matuhi, mereka tinggalkan medan apa ni, tapak peperangan dia, maka Allah Taala berfirman, sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Ini mengisyaratkan bahawa Allah menimpakan musibah yang menimpa mereka itu sebagai bentuk hukuman akibat ketidaktaatan mereka kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan akibat ketidaksabarnya mereka dalam memerangi musuh-musuhnya begitulah kandungan ayat 165. Jadi ayat 165 ni itu maksud dia. Maknanya uh, musibah yang menimpa kamu mari daripada kamu sendiri. Kita sendirilah sekarang ni kadang-kadang musibah mari pada kita ni sebab sebab maksiat yang kita buat, derhaka kepada Allah Azza wa Jalla. Ana dah ulang banyak kali dah pada jumaat sekalian supaya kita berhati-hati ketika mengulas isu-isu musibah. Ada setengah orang ni nampak boros dia punya ulasan. Bila tengok orang kena musibah, oh dia kata tak payah zakat lah. Harta tak betul lah. Rumah jadi jangan. Allah Ta'ala beri musibah ni kepada orang yang baik dan kepada orang yang tak baik. Orang yang baik diberi musibah untuk diangkat darjat. Orang tak baik di musibah, diberi musibah supaya mereka kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Tiba-tiba kita senang-senang sebenarnya -senang, pergi tiba. Orang kata kata tiba. Eh. Nah, pergi tiba. Orang yang kena musibah ni semuanya sebab harta tak baik, harta tu kita kata itu satu tuduhan yang jangan mudah-mudah. Jangan bermudah-mudah dengan tuduhan. Allahu Akbar. Baik, ada pun ketiga ayat berikutnya. Ayat yang seterusnya lah. Ayat 166768 teh. Maka permawa Allah wa ma asabakum yaumal taqal jama'ani fa bi iznillahi wa mu'minin. Dan apa yang menimpa kamu pada hari bertemunya dua pasukan muslimin dengan kafir, maka kekalahan itu adalah dengan izin Allah, dengan takdir Allah. Dan agar Allah mengetahui siapa orang yang benar-benar beriman, yang sabar, yang ta'at, yang tak lari. Ini orang betul-betul beriman. orang yang betul-betul beriman, orang tak lari. Maka Allah SWT memberitahukan kepada orang-orang yang beriman bahawa musibah yang menimpa mereka pada hari perang Uhud ketika bertemunya pasukan umat Islam dan pasukan kaum musyrikin dan di medan pertempuran itu semuanya terjadi di atas takdir Allah takdir dan kendak Allah tujuannya untuk memperlihatkan hakikat batin orang-orang yang beriman bahawa mereka itu bersungguh-sungguh dalam keimanannya kerana itu Allah berpeman dan agar Allah mengetahui siapakah orang-orang yang beriman jadi Allah Ta'ala وَلِيَعْلَمَ الَّذِي أَبَنِي Allah Ta'ala nak tahu siapa orang-orang yang benar-benar beriman dengan siapa orang yang main-main beriman. Allah. Akbar. Waliyaklam al-mu'minin. Tuhan nak tahu siapa orang yang betul-betul beriman. Hmm. Dan agar Allah mengetahui apa? Ya yakni mengetahui dengan jelas bagaimana seperti bagaimana sebagaimana yang dia ketahui dalam ilmu ilmu Allah Ta'ala Allah Ta'ala nak serlahkan, nak nyatakan pada orang lain juga. Ini alasan pertama. Alasan yang pertama, kenapa berlaku sedemikian. Alasan yang kedua adalah agar Allah mengetahui siapa orang yang munafik. Nauzubillah. Jadi Tuhan kata tuju aku jadikan peristiwa ini supaya Allah Taala nak tunjuk orang betul-betul beriman dengan iman dia, orang yang munafik dengan kenifaknya. Ha. Jadi kita jangan mudah-mudah tuan-tuan. Kan? Ha? Orang munafik ini eh bahaya. Munafik yakni mereka yang menampakkan keimanan dan kesetiaan kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam serta kaum yang beriman tetapi mereka menyembunyikan kekafiran dan permusuhan kepada Allah dan Rasul serta orang-orang yang beriman dalam batin mereka. Ha, ya, boleh tipu boleh lah tipu atas dunia ni boleh. Baik. Maka Allah Taala berfirman kait dengan sifat mereka itu pada ayat yang kedua iaitu ayat 167 dan 168 wal ya'lamal ladzina nafaqu Allah Taala nak tunjukkan siapa dia orang munafik itu mereka adalah ketua dia Abdullah bin Ubay bin Salul ha, ini bapak munafik dia dua bapak di Madinah ni Abdullah bin Ubay bin Salul ni bapak munafik seorang lagi nama dia Huyai bin Akhtab bapak Yahudi dua bapak ada ha jadi kita ni kadang-kadang banyak bapak ni. Bapak tu bapak ni. Tapi ada kalanya betul bapak. Ada kalanya bukan bapak pun. Kepala bapak yang banyak. Kita kata ini cukup berbahaya. Jangan duduk gurau-gurau. Bersama kelompoknya, iaitu mereka yang kembali pulang ketika di tengah perjalanan sebelum sampai ke medan perang. Ingat tak cerita dulu? Waktu Nabi sampai di Ajimati Syaikhai ini, nak pergi dalam peperangan ke Uhud, Nabi cek tentera. Ha, situlah Abdullah bin Ubay bin Salul lagi balik dengan 300 tentera. Semua ada seribu orang, dia buat balik 300. Tinggal 700 je lagi. Nak lawan KP 3,000 tuan-tuan. Bukannya senang lawan 3,000, dia punya 300. Padahal telah berkata kepada mereka Abdullah bin Haram, ayah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, marilah berperang di jalan Allah untuk mengharapkan pahala akhirat. Mana Jabir orang tua ni, apa ni Jabir Abdullah bin Haram ni orang tua dihormati di kalangan mereka jadi dia nasihat mai kita pergi perang di jalan Allah untuk mengharapkan pahala akhirat tetapi jika kamu tidak menginginkan pahala akhirat maka pertahankan diri kamu serta keluarga kamu dari serangan tentera musuh yang datang ingin membunuh kamu sebab keberadaan kamu di tengah-tengah kami eh munafik muda tengah-tengah orang Islam kalau puak kafir mari dia tai sekali dengan mung Ha. Jangan duk <Sidak> sedak hati sangat awak. Jadi oleh kerana kamu duduk tengah-tengah kami akan menambahkan jumlah kita, jadi akan akan kenalah mumpun jugaknya. Ha. Jadi oleh kerana kamu bersama kita akan menambahkan jumlah kita dan boleh menambahkan kekuatan pertahanan kita untuk menolak bahaya musuh yang menyerang. Itu nasihat Abdullah bin Haram radhiyallahu Maka orang-orang munafik itu menjawab. Oh, dia jawab, weh. Seandainya kami mengetahui akan terjadi peperangan, tentulah kami akan mengikuti kamu. Tak apalah kalau betul-betul pergi kita gila. Ini macam tak jadi je. Hai, sedap dia buah. Hmm. Maka Allah Ta'ala memberitahukan tentang jati diri mereka bahawa keadaan mereka pada saat itu lebih dekat pada kekufuran. Sebenarnya jiwa dia jiwa kapir. Zahir je Islam. Maka pada hari itu, apa ni? Maka mereka pada hari itu lebih dekat pada kekafiran daripada keimanan. Hal itu disebabkan mereka mengatakan dengan mulut mulut mereka apa yang tidak adalah hati dia tak ada adalah hati. Dan Allah Taala lebih mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Allah lebih mengetahui hal itu melebihi diri mereka sendiri. Allah mengetahui bahawa mereka memendam permusuhan kepada Allah. Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang beriman serta mereka merencanakan keburukan ke atas orang-orang beriman sesungguhnya hati-hati mereka itu bersama dengan orang kafir yang datang menyerang kaum muslimin di Madinah. Jadi dia hati dia tu bersama dengan Quraisy sebenarnya. Ha, cuma nak zahir tak bolehlah dia kaki kelentong, kaki sembunyi. Ha. Selanjutnya Allah SWT memberitahukan tentang rahsia mereka bahawa ketika mereka tidak mahu ikut berperang dalam perang Uhud, mereka berkata kepada kawan-kawan mereka sesama munafik dalam pertemuan sulit mereka. Seandainya mereka, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya itu tinggal di sini bersama kita dan tak keluar ke medan perang seperti kita, nascaya mereka tidak akan terbunuh. Aidu bubab sahabat ni. Ha. Maka Allah Ta'ala memerintahkan Rasulnya SAW agar membantah pahaman mereka itu dengan mengatakan maka tolaklah. Tak usah duduk pakar buah dia tu. Ia ni uh, tahanlah uh, tolak yang ni mengtahankan kematian dari diri kamu. Ketika telah datang ajal kamu jika memang anggapan kalian itu benar bahawa sekiranya tidak ikut berjuang boleh menyelamatkan diri dari kematian. Jadi tengok nota di bawah. Nota 264. Ini jawapan terhadap Abdullah bin Ubay dan puak munafik dan pemimpin mereka yang mengatakan kalau duduk sekali dengan kita tak mati. Jadi Allah kata idfa'u. Hampaslah kematian. Tolaklah maut yang datang nanti. Nah, ketika nak nanti kamu tolak kamu bagi jaminan boleh panjang umur sebab tak pergi berperang maka kita mengatakan hai hat tak mungkin perkara yang tersebut terjadi sebab ianya telah ditetapkan oleh Allah azza wa jalla baiklah kita pergi pada hidayatul ayat pengajaran atau pelajaran yang dapat diambil dari ayat 165 168 yang pertama al masaibu samaratuz dzunub Allahu akbar dosa musibah yang menimpa kita buah akibat dari dosa-dosa. Eh, kalau kita tengok sahabat-sahabat ni, dia bukannya banyak dosa besar pun. Cuma, dia kata, dia langgar perintah Nabi itu. Ha. Allah Ta'ala sebut dalam surah, Asyurah, As wa musibatin fa fabima kasabat aidikum. Dan apa saja musibah yang menimpa kamu maka adalah disebabkan oleh perbuatan tangan kamu sendiri. Mempunyai pasal yang ini disebabkan dosa-dosa dan maksiat kalian. Sebab itulah hari ini bila ada orang mari buat maksiat terhadap kita, kita susah hati. Anda juga orang kata, oh sedap cakap. Ya, sebab dia tak nak pergi, dia suruh batal. Kita bukan soal pergi tak pergi. Soalnya mungka dan maksiat itu yang perlu dibantah. Yang perlu di, di apa ni? dihalang. jangan duduk sedap hati sangat. Sekali Allah Ta'ala ambil kemurkaan kepada kita, ke mana kita nak pergi? Ke mana awak nak lari? tak, ada, tak, tak ada jalan dah kita ni. Kecuali akan dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Kita mengatakan inilah perbuatan yang cukup menakutkan kita pada jemaah sekalian. Dua, segala kejadian yang terjadi di dunia sudah dalam pengetahuan Allah Ta'ala dan ia tidak terjadi melainkan dengan seizin Allah. Tiga, terkadang seseorang berbicara atau beranggapan dengan sesuatu hal yang menyebabkan ia berada di jurang kekafiran yang sangat berbahaya. Cakap yang tidak berdasarkan kepada ilmu, cakap ikut nafsu, main-main dengan agama, perli Islam, perli undang-undang Islam. Ini semua ni cakap di jurang neraka. Jadi hati-hati kita. Kadang-kadang orang sekarang ni, Masya Allah, Tabarakallah, berani mengeluarkan kenyataan-kenyataan. mau -kenyataan. oh, dia kata, tak, kita takut kita akan menang di mahkamah. Eh, mahkamah dunia ni kau boleh menang. Mahkamah di akhirat siapa yang nak bela awak? Siapa nak bela? Peguam mana mari nak? Nak, nak, nak apa ni, nak sokong awak? Dalam perkara-perkara yang melakukan maksiat terhadap Allah Azza wa Jalla, jawabnya tidak ada peguam yang berani. Semua peguam lari membawa diri belakang. Yang keempat, sikap waspada tidak boleh menolak takdir kalau Allah Ta'ala tentukan benda, benda itu akan berlaku. Tapi kita kena waspada. Ha, jadi Allah Ta'ala sebut dalam Quran, walaupun kewaspadaan Al-Hazar tidak dapat menolak takdir Allah, tetapi sikap waspada adalah wajib dilakukan sebagai yang diperintahkan oleh Allah, huzu hizrakum famfiru subatan. Nabi kata, pergi berperang tapi berhati-hati. Jangan duk kira oleh kerana mati syahid ni besar apa halau Kira nak mati semata ha. Kita pergi nak menang Bukan pergi nak mati begitu je Sebab Islam tu Kalau kita mati semua, tak ada siapa membela Islam Jangan salah faham pula Jadi ini semua Dia panggil satu perkara yang penting Dalam, dalam kehidupan kita Beragama Kita kata Alhamdulillah Baiklah, tamaklah uh, Apa ni Grup yang pertama dalam ayat ini kita pindah ke ayat yang seterusnya iaitu ayat 169 kita akan baca ayat dan pergi kepada mufradat pula Wa la tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat بل أحياء عند ربهم يرزقون Janganlah kamu mengira bahawa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Ha, jangan duk kata dia mau itu mati. Bahkan mereka itu hidup di sisi Rabnya dan di Tuhannya dengan mendapat rezeki. Ha, jadi jangan sangka. Walatahsabanna. Tengok perkata. La, taz, la tazunnun. Lata, sesungguhnya, jangan kamu mengira. Jangan kamu kata. Jangan kamu sangka. Orang oh, mati syahid itu mati macam biasa. La. Sebab apa lah? Sebab mereka duduk mati, matilah. Kutilu, yang ini mereka gugur terbunuh, yang ini mati syahid. Ahya'un. Mereka itu hidup sebenarnya. Artinya mereka hidup, mereka merasakan dan menikmati kenikmatan syurga sekarang, mereka minum makan dan minum dalam syurga. Orang lain tak pergi. Orang lain duduk dalam kubur. Kita duduk dalam kubur, kita boleh tengok yang tempat kita akan pergi syurga. InsyaAllah. Orang jahat pergi neraka. Wal'iyazubillah. Tapi nak pergi tak boleh. Mereka ni. Ni ada hadis nanti. Dalam huraian nanti. Duduk berterbang dalam syurga. Eh, hey, dia. Hmm. Baiklah. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون Mereka dalam keadaan gembira disebabkan kerana disebabkan kurniaan الله yang diberikannya kepada mereka. Dan mereka bergembira hati, riang gembira terhadap orang-orang yang masih tinggal di belakang dan yang belum menyusul mereka bahawa tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Apa dia maksud dia ni? Dalam ni kata, Farihin mereka dalam keadaan senang dan gembira. Dia mati tapi dia suka sebab nikmat besar Allah Ta'ala beri. La khaufun tidak ada kekhawatiran pada mereka. kerana mereka sudah mendapat keamanan, mereka tahu hidup ke di mana. Dia tak mikir lagi nak mati. Nah, jadi sempurna dari si Allah Azza Wajalla, wa lahum yahzanun, iaitu mereka tidak bersedih atau apa yang mereka tinggalkan di dunia. Sebab insya Allah dengan uh, uh, apa ni syahid yang mereka ini orang di dunia juga akan mendapat syafaat nanti. Izinkanlah Azza Wajalla. Kerana mereka memperoleh kemuliaan yang besar dalam syurga, dia tak mikir apa dia ni. Yastabshirun, mereka bergembira hati. Wa fadlin, ayat seterusnya. Fadlin dengan mana tambahan kurnian. Baiklah ayat yang terakhir. Yastabshirun bi ni'matin min Allah wa fadl, wa anna Allah la yudhiu ajral muaminin. Mereka bergembira girang hati dengan nikmat dan kurniaan yang besar dari Allah dan bahawa mereka tidak menyia- apa ni pahala dan bahawa Allah tidak mensiasiakan pahala orang yang beriman. Orang yang beriman Allah Taala akan beri pahala sebanyak mungkin yang telah dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi kita hari ini tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, hidup memikir apa yang Tuhan sediakan kita kena mikir apa persiapan kita. Ha, ni kita kadang-kadang kita mikir hak Tuhan. Hak sembi Tuhan tak sedok mikirlah. Allah Taala sedia dah tapi kita ni apa yang kita buat persiapan itu yang penting. Baiklah. Huraian sikit. Uh, ayat ini mazalah siak masih lagi perbincangan ayat ini mengenai perang Uhud. Ha, tak habis lagi. Allah Taala berfirman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, jangan kamu mengira, wala tahsabanna, jangan kamu mengira, aila azun, bahawa orang-orang yang beriman itu mati, orang yang beriman yang mati syahid pada perang Uhud ataupun pada peperangan yang lain itu mati biasa dan tidak merasakan kenikmatan rezeki yang baik dan kelazatan hidup kerana mereka itu sebenarnya hidup di sisi Allah Azza wa Jalla Tuhan mereka dan mereka mendapat rezeki yang begitu luas. Arwah mereka. Ha, dia terjemah arwah. Arwah ni kalau dia orang Malaysia, arwah ni orang mati dah. Betul dah tak? Tapi maksudnya ruh mereka. Arwah di sini yang mana ruh mereka. Ruh mereka duduk di mana? Berada dalam temboluk burung-burung berwarna hijau. Jadi ruh dia masuk dalam burung di mana mereka dapat makan buah-buahan syurga dan mereka singgah di di lampu-lampu kandil-kandil itu. Sendirian lampu-lampu yang bergantungan di aras Allah Azza wa Jalla. Mereka bersenang-senang dengan kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Allahu Akbar. Mereka pun gembira terhadap kawan-kawan mereka yang melanjutkan keimanan dan perjuangan mereka di dunia. Suka dia tengok anak-anak dia sambung pula. Berjuang. Ayuh kita suka kalau tengok kita berjuang. Ya. Tapi suka di alam dia lah. Tak tahu nak apa dah. Hmm. Mereka gembira tak ada kawan-kawan yang meneruskan perjuangan di dunia bahawa ketika kelak kawan-kawan mereka akan menyusul. Mereka ni akan mati sahid juga macam dia. Ha. Maka mereka tidak akan merasa takut dan bersedih kerana mereka akan kembali kepada kenikmatan syurga dan kemuliaan yang besar dari Allah Azza wa Jalla yang diberikan kepada mereka dalam syurga. Dalam siri yang lepas anda dah sebutkan bagaimana tanda-tanda pejuang-pejuang yang duduk di Palestin dulu di Afghanistan yang anda dengar cerita lah bahawa mereka ni bila kawan-kawan dia mati syahid mereka tengok kesan tanda-tanda tu ada dengan bau wanginya dengan mayat yang darah tak keringnya Ha, cuma kita tak boleh nak nak apa ni nak nak tuntaskan bahawa dia ni ahli syurga. Sebab apa? Sebab Nabi larang. Tengok dalam cerita yang lepas, Nabi kita salah larang seorang sahabat tu kata orang ni ahli syurga sebab ada benda lain yang tersangkut. Ha, jadi kita tak tahu. Kita tahu yang zahir je. Sesungguhnya semua orang yang mati syahid akan merasakan kegembiraan yang besar dengan kenikmatan yang besar. Ah, banyak nikmat dia. Tengok apa ni. Ada hadis kat bawah ni. Kita tengok. Kita baca hadis dulu. Ha. Rawat Abu Dawud Bisana din Sahih Ani bin Abbasin radhiyallahu anhu Abu Dawud meriwayatkan sanad yang sahih daripada Ibnu Abbas Radhiyallahu anhumah, ia mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika saudara-saudara kamu terbunuh sebagai syahid dalam perang Uhud Allah meletakkan ruh mereka di peruk burung berwarna hijau ia minum dari sungai-sungai syurga makan buah-buahnya dan datang ke peraduannya di di apa ni lampu-lampu yang terbuat dari emas yang bergantungan di bawah bayang-bayang aras Allah Ketika para syuhada itu tidak mendapatkan kenikmatan makanan, minuman dan tempat tinggal, maka mereka mengatakan ketika syuhada itu telah mendapat. Ha, jadi dia boleh nikmat yang besar dia dalam dalam syurga tu. Mereka pun mengatakan siapa yang boleh memberitahu membawa berita ini tentang kita sedang dalam nikmat sekarang ini kepada saudara kita yang masih hidup di dunia. Siapa dia nak bagi tahu? Boleh tak dia balik sekejap? Minta visa nak keluar sekejap? Nah. Ha. Bahawa kita hidup di alam surga dan mendapat rezeki yang baik. Supaya saudara-saudara kita itu tidak enggan berjihad. Nak jihad juga. Dan tidak mudah menyerah ketika berperang. Maka Allah Ta'ala mengatakan bahawa, Mu jangan takutlah. Aku beritahu. Anak ubaliwukum angkum. Ubaliwukum angkum. Aku yang menyampaikan berita tentang kamu. Maka Allah Ta'ala turunkan ayat ini. Walatah sabaniladzina hutilufisabililahi amwat. Allah Taala beritahu kepada kita bahawa golongan mati syahid tidak mati. Hak matinya kita atas dunia tak mau berjuang. Mati apa? Mati hati, mati perasaan wal iazubillah. Allahu akbar. Baiklah. Itu sebab nuzul. Adapun hadis yang kedua tadi. Hadis tentang kelebihan mati syahid, kan? Mati Syahid merasa gembira dan besar dengan kenikmatan yang besar yang diberikan oleh Allah kepadanya. Tengok nota 268. Al-Imam Al-Tirmizi meriwayatkan dengan sanad yang sahih bahawa Nabi SAW alaihi wasallam fa indallahi sittu khisal. Lis indallahi sittu khisal. Orang mati syahid akan mendapat enam perkara. Enam perkara dapat. Iaitu yang pertama diampuni dosa-dosanya seketika dia terbunuh. Dia mati ya, sok dosa dia hilang. Dua, ia di, apa ni, diperlihatkan tempatnya di syurga. Dia nampak dah. Tiga, ia selamat daripada azab kubur. Empat, ia akan aman dari keterkejutan besar ketika ditiup sangka kala. Lima, di, di apa ni, dipakaikan di kepalanya mahkota mahkota atau -taj tajul wakar nama yang sebut tiap mata saja jauh lebih baik daripada dunia isinya dan dikahwinkan dengan 72 isteri dari bidadari yang diberi izin memberi syafaat dan diberi izin memberi syafaat kepada 70 orang dari keluarga dan kerabatnya. Ah, jadi dia panggil uh, banyaknya kelebihan hadis orang mati syahid ni hey, Allah Tuhan. Kalau kita berani, doa lah minta mati syahid. Bolehkah kita doa minta mati syahid? Ya, naam. Saya nak minta doa mati syahid. Nabi kata apa? Nabi kata apa dalam hadis? Nabi kata, siapa-siapa yang berniat nak mati syahid? Bisudukin. Dia minta doa tu dengan ikhlas. Ya Allah, aku nak mati syahid. Kalau kerajaan istiap perang, aku akan pergi. Nah, sekarang kerajaan kita, yang kerajaan lain. Tapi kajian atau perang. Kita niat, niat niat ikhlas dah ni. Tak mau lari ni, insya-Allah. Maka dia mati, dia mati di atas tilam di rumah dia, Allah SWT taala akan berikan dia pahala syuhada. Allah taala balaghahu manazil syuhada Allah taala akan bagi kepada dia kedudukan para mati syahid walaupun dia mati di atas tilam di rumah dia. Allahumma ja'alna minas syuhada. Ya Allah jadikan kami orang yang mati syahid pada jalanmu Ya Rabbal Alamin Ya Arhamar Rahimin. Saya doa untuk saya lah Kalau tuan-tuan berani amin kan ha. Nah. nah, Kalau tak mati pun Adilah cerita Munafik kata kalau duduk rumah tak mati Allah kata kalau tak mati Jangan tak usah mati terus lah Jadi mati juga akhirnya kita Biarlah kita kata mati bersyahadah Mati bermarwah Daripada mati tak tahu apa Na'udzubillah Baik eh, Tengok sambung Bahkan akan ditambahkan anugerah yang besar pula kerana Allah SWT tidak akan Mensia-siakan pahala orang-orang yang beriman baik yang mati syahid ataupun yang mati tidak syahid. Allah akan menyempurnakan pahala dan anugerah yang berlebih kepada mereka yakni para jemaah sekalian kita ambillah tugasan menjalankan tugas untuk menyampaikan Islam membela sunnah Nabi SAW kalau kita mati syahid besar pahala kalau tak mati syahid pun kita ada pahala asyhadah dengan niat kita nak mati syahid. Alhamdulillah. Tamaklah bacaan ayat dan tafsir ringkas. Sekarang kita mencari tiga faedah. Ha, kalau subuh tu lima faedah kan? Ia ni tiga faedah. Ha. Yang pertama orang-orang yang mati syahid semuanya hidup. Begitu pula orang-orang yang beriman mereka hidup di syurga. Tetapi kehidupan para syuhada jauh lebih sempurna Allah. Jadi yang pentingnya kita nak pahala syuhada tu. Yang kedua para syuhada. Merasa gembira dengan adanya orang-orang beriman sesudah mereka yang meneruskan perjuangan mereka. Dia duk tengok tu. Dia duk atas pun dia nampak. Allah Taala perlihatkan kepada mereka anak cucu dia duk berjuang kat sini. Jangan malas kita maka para penerus itu akan memperoleh kemuliaan dan kenikmatan sebagaimana yang telah dirasakan oleh para pejuang sebelum mereka. Ha, tengok nota di bawah kata. Dikata terdapat al-ijma' ala anna syahid al-ma'rakah. Ijma' para ulama bahawa orang yang mati syahid pada peperangan antara kaum muslimin dengan kafir ia tidak perlu dimandikan dan disolatkan. Tak ada. Tak mandi, tak solat. Kerana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan agar para syuhada Uhud itu dimakamkan dalam keadaan apa adanya. Berlumuran darah. Ambil tudung yang mayat dia. Kalau ada kain-kain, kalau tak ada kain tudung dengan rumput. Sebagaimana yang berlaku pada Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Mus'ab bin Umair anak bangsawan Mekah waktu dia, dia antara guru yang awal nabi kita hantar ke Madinah untuk berdakwah menjadi guru kepada orang-orang di Madinah maka dalam perang Uhud dia mati syahid waktu mus'ad ah matilah syaitan bertempik bagi tahu bahawa Muhammad dah mati sebab mus'ad ah tu cantik orang orang ingat nabi mati sallallahu alaihi wasallam jadi bila nabi ambil jasad mus'ad ah, nak kebumikan tak cukup kain Tudung kepala, kaki nampak. Tarik ke bawah kaki, kepala nampak. Sedih sangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak orang comel. Duk Mekah ni katanya dua kali, tiga kali sehari tukar baju. Baju pagi lain, baju tengah hari lain, baju malam lain. Tapi waktu itu dia mati kerana Islam, kerana menegakkan agama Allah, dia tidak ada kain kafan untuk dikebumikan, untuk di, di, apa ni, di, ditudung. Di Maka Nabi SAW mengarahkan sahabat. Tutuplah muka dia dengan kain. Kaki dia tutup dengan rumput. Ya. Jadi mereka tidak dimandi. Tak kafannya tudung gitu ya. Dan tidak disolat. Solat tak ada. Pakat tanamnya. Dengan darah-darah dia. Alasan tidak boleh dimandikan para syuhada ialah. Kerana darah-darah mereka itu akan ikut hadir menjadi saksi pada hari kiamat. Dengan aroma laksana minyak kasturi. Allah Eh. Nabi kata apa? Launuhu launu dam wa rihuhu rihul miski. Dia bangkit di esok, darahnya darah, warna, darah, merah, mengalir darah, Totak-totak kata orang. Tapi bau dia kasturi. Allah akan mudianya mereka. Yang ketiga, naik kita yang ketiga, pelajaran yang ketiga yang kita dapat ambil bagi orang mukmin yang soleh, jika meninggal dunia, ia tidak akan merasa takut ataupun duka cita. La khawfun alihim lahum yahzanun. Mereka tak takut lagi sebab mereka dah mati syahid. Mereka tahu mereka mati dengan husnul khatimah. Dan mereka tak, tak duka cita tinggal keluarga di, di, di dunia sebab keluarganya dijaga oleh Allah Azza wa Jalla. In kanu salihin. Kalaulah keluarga kita tu orang yang salih. Fallahu yatawalla salihin. Maka Allah yang menjaga orang-orang yang salih. Jadi para jemaah sekalian, marilah kita letakkan diri kita dalam kumpulan salihin, orang yang salih. Jadi di atas dunia ni ada dua. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, manusia ni akan kembali pada al islam ghariban, pada peringkat awal Islam dulu, orang tak ramai. Kabupaten Islam yang akan kembali semula, tak ramai orang yang beramal dengan dia. Ramai bilangan tapi tak ramai yang, ber, tak ramai yang beramal. Maka Nabi kata fatu balil ghuraba bahagialah golongan ghuraba. Sahabat tanya siapa dia ghuraba ya Rasulullah? Qal allazina yasluhun inda fasadinas, orang yang baik ketika orang lain rusak. Orang lain buat maksiat, kita beriman. Dalam riwayat lain kata allazina yuslihu nama afsadanas, orang yang membaik pulih kerusakan yang dibuat oleh manusia. Nah, jadi insya-Allah Muslimin dan muslimat kita berdoa kepada Allah Subhanahu Taala biar kita ni duduk dua-dua yuslihun atau salihun salihun maknanya pribadi dia tu baik dan yuslihun dengan makna dia membaik pulih ha, membaik pulih kerusakan yang dibuat oleh manusia jadi maknanya itu dia panggil kurba jadi kita nak dua-dua lah ha, hadis ni Uh, rawahu, nah, Rawahu Termizi, nama hadis ini Rawahu Termizi, tanda tentuan. Jadi orang tanya dia, Nabi kata Fatuha lil -gurabah. bahagialah orang-orang yang yang Qurba ni, Nabi kata apa? Allazina yuslihu nama afsada nas min ba'di min sunnati. Ha, dengar, orang yang membaik pulih. Amalan-amalan yang telah dirusakkan oleh manusia daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang sekarang ni mengaku ahli sunnah. Baca enakmen ahli sunnah. Ha, negeri ni anak dia negeri ni ber, berakidahkan ahli sunnah wal jamaah. Siap nombor-nombor enakmen lagi. Ha, hebat. Tapi amalan tak ikut sunnah. Asyik dia duduk gosok kubur je. Ya? Ha, orang yang kata-kata pergi gosok kubur, buat benda-benda tak baik. Ah, Dia kata, kau ni duduk mengkafe kau orang pergi kubur pula dah. Macam-macam manusia ni kalau sudah pelik. Maka tugas kita, Yuslihun ma'afsadanas, membaik pulih apa yang dirusakkan oleh manusia terhadap sunnah Nabi SAW. Mengaku ala sunnah, tapi amalan tak ikut sunnah. Alhamdulillah, ala kulli hal. Jadi Alhamdulillah hadis ni rawahu termizi sanak dia baik, kita kata Alhamdulillah, mari kita jadi gurabak. Apa makna gurabak? Orang yang tak ramai. Tapi bangun, bangkit membela sunnah Nabi SAW. Biarlah orang marah. Biarlah orang nak senarai. Orang nak kutuk kita. Nak tulis macam-macam di di apa di, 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 di dalam grup, dalam mana, tulislah. Yang penting, kita rasa apa yang kita buat ini mengikut sunnah Nabi SAW dan untuk sunnah. Maka kita berdoa kepada Allah SWT. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Dengan usaha kami menegakkan sunnah Nabi SAW ini. Mana-mana orang yang nak jahat pada kami. Menyebarkan berita-berita buruk tentang kami. Menulis perkataan-perkataan fitnah. Ataupun tuduhan-tuduhan liar yang jahat. Maka engkau ambillah. Berilah kepada mereka hidayah atau engkau ambillah tindakan yang sesuai dengan hikmat dengan kebijaksanaanmu ya rabbal alamin allahumma kfina syarrahum allahumma kfina syarrahum allahumma kfina syarrahum ya allah selamatkan kami orang-orang yang berjuang menegakkan sunnah ini daripada kejahatan puak-puak yang anti kepada sunnah dengan apa cara sekalipun ya rabbal alamin ya arhamar rahimin wa sallallahu wasallam wa barak ala muhammadin wa ala alihi wa ajma'in والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته